Stakeless ni dia berlaku faktornya uh, yang pertama mungkin daripada proses perkahwinan tu sendiri mm -hmm. perkahwinan sebab kalau di Sabah Sarawak ni uh, mereka ada perkahwinan adat dia bagi eh maksudnya yang diangkat nikah di kalangan uh, uh, suku ataupun uh, ketua adat mengikut mereka uh, adat mereka saja so itu tak didaftarkan so hanya dalam rekod uh, pihak tertentu sahaja So, bila tak didaftarkan, uh, bila mereka pergi ke pendaftaran negara sebab pendaftaran, uh, jabatan pendaftaran ni akan lihat dari segi surat eh, surat yang um, ternyata de, dalam bentuk dokumentasi mm -hmm. Kadang-kadang perkahwinan yang berlaku tu dia tak tak didokumentasikan mm -hmm. Dia hanya melibatkan, uh, kalau dalam Islam disebut akad lah eh, akad Ada uh, upacara, saksi ha, ada upacara, saksi Upacara, ada saksi tu, upacara tu, selesai dah So dia tak didokumentasikan So bila tak didokumentasikan uh, dia menjadi satu kesukaran kepada pihak uh, jabatan pendaftaran untuk memproses eh, untuk mengesahkan bahawa memang betul perkahwinan itu berlaku itu sepatutnya yang pertama yang pertamalah yang kedua tadi itu melibatkan perkahwinan warga negara dengan bukan warga negara yang mungkin berlaku uh, dalam negara uh, so anak yang lahir tu apa status dia itu yang akan menjadi satu isu yang uh, menyebabkan banyak berlakunya ni stateless ni ya dan kalau uh, stateless ni kadang-kadang uh, dia yang menjadi mangsa tu adalah anak tu sebab mereka tak tahu menahu apa yang apa yang dilakukan oleh ibu bapa mereka tu adalah di luar kawalan mereka mereka lahir keadaan dah begitu tapi dengan keadaan aa, ke anak tu lahir tak boleh didaftarkan aa, antara kekurangannya aa, yang terpaksa mereka hadapi tak boleh nak bersekolah kerajaan ha, dia tak boleh didaftarkan di sekolah kerajaan aa, mereka kalau nak sekolah kena pergi sekolah private berbayar <tuh> kalau orang berada orang kaya mungkin tak ada masalah ni tak umai. tapi kalau melibatkan orang susah orang miskin aa, itu satu masalah bagi mereka dan kesan daripada tu, mereka tak bersekolah so, Bila tak bersekolah, uh, mereka tak diberi pendidikan eh, Daripada peringkat awal So kehidupan mereka pun akan jadi kata orang uh, kucar-kacir lah eh. Tak sekolah, lepas tu bila tak sekolah nak bekerja susah eh, Tak ada uh, surat, tak ada ambil exam macam warga negara biasa kan ha. So ini menjadi sekarang untuk mereka meneruskan kehidupan selepas itu bila dah besar, dah remaja, dah dewasa. So ini yang uh, perlu ditangani oleh pihak kerajaan. Sebab anak-anak ni kita nak letak mereka di mana? Takkan nak halau nak letak di satu pulau <laughs> terpencil kan? Letak satu tempat tak boleh sebab mereka juga manusia. Dan kita juga terikat dengan uh, apa ni? hak asasi manusia, kan? perjanjian-perjanjian treaty uh, yang Uh, negara tanda tangan ni di peringkat uh, PBB Pertubuhan eh, uh, Bangsa-bangsa Bersatu supaya hak Asasi itu dibela oleh uh, satu kerajaan eh. So ini pun uh, akan memberi satu desakan eh, Kepada kerajaan untuk menyelesaikan perkara-perkara ini -perkara Anak-anak yang uh, tidak berwarga negara ini Stateless ini supaya mereka itu dapat uh, mendapat pendidikan Uh, mendapat uh, kebajikan <coughs> kalau orang lain kanak-kanak <coughs> lain mungkin boleh apa tu nikmati uh, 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 subsidi eh kerajaan uh, apa sara apa lagi my yang, kasih uh, itu my lah. kasih semua ha. tu tapi mereka ni sebab mereka bukan negara, ha. mereka tak diiktiraf untuk mendapat bantuan-bantuan uh, itu so inilah yang uh, perlu ditangani eh yang uh, menjadi satu masalah dan satu lagi kadang-kadang stateless ni um, dia akan uh, ada antara mereka segelintir yang uh, melibatkan kes-kes jenayah, eh. jenayah sebab mereka <tuh> tak ada uh, identiti sebagai warga negara so bila mereka ni tak boleh nak bekerja, tak berpendidikan so mereka terdedah untuk terlibat dengan jenayah-jenayah So hmm. ini yang Ini yang Perkara-perkara yang Perlu dielakkan lah